Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar para penonton uh, Inspirasi Channel pada petang ini? Uh, hari ini Mahkamah Rayuan telah pun uh, memberi penangguhan kepada tuan Sri Anwar Ibrahim uh, berhubung tu kes sama sivil yang seorang kita pada minggu hadapan. Jadi pada hari ini kita nak bersama dengan Pukul Kanan Muhammad Adif Kati Abdullah untuk memahami Apakah senario ataupun keputusan yang diberikan Pada mahkamah rayuan hari ini Baiklah apakah ulasan Tuan tentang keputusan Mahkamah rayuan pada hari ini Baik terima kasih saudara kami Pertama sekali Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam sejahtera kepada Semua penonton Inspirasi channel Yang keduanya saya perlu Nyatakan di sini saya yakin Dan percaya bahawa pihak-pihak yang berkaitan sama ada Peguam Yusuf Rauda maupun Peguam Anwar Ibrahim telah membuat kenyataan masing-masing untuk memperjelaskan uh, keputusan Mahkamah Rayuan. Itu hak mereka untuk melakukan penjelasan seperti yang perlu. Tujuan saya memperjelaskan keputusan ini adalah untuk mengambil kira dari konsep kedaulatan undang-undang tanpa mengambil pihak. Dan kemudian jika ada soalan-soalan lanjut yang diajukan oleh pihak uh, pemberita yakni saudara kami di sini, maka insya Allah saya akan jawab secara lanjut jika perlu. So, berbalik kepada soalan awal, apakah ulasan berkaitan keputusan? Pertama sekali, keputusan yang dilaporkan oleh media dan saya merujuk secara khusus hari ini adalah laporan Free Malaysia Today bertajuk Anwar dibenar tangguh sementara saman Yusuf Rauda. Menurut laporan ini di perenggan pertama mengatakan Mahkamah Rayuan membenarkan permohonan Perdana Menteri Anwar Ibrahim menangguh sementara saman sivil difailkan bekas pembantu penyelidik Yusuf Rauda berhubung dakwaan serangan. Perenggan kedua dan ini agak penting. Penangguhan itu sementara menunggu pendengaran penuh permohonan Anwar pada 21 Julai ini. Peringan ketiga dan peringan empat. Panel tiga hakim diketuai Supang Lian berkata Anwar menunjukkan keadaan luar biasa untuk mewajarkan permohonan itu dan di peringkat empat, kami berpendapat di bawah Seksyen 44 Akta Mahkamah Kehakiman 1964, kami mempunyai kuasa mengeluarkan perintah ad interim bagi memelihara integriti permohonan penangguhan perayu. Oleh itu, di peringkat lima, perbicaraan di Mahkamah Tinggi akan ditangguhkan sementara menunggu pelupusan permohonan penangguhan itu, kata Supak. Now, pertama sekali, selepas keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 4 Jun yang lalu, di mana Mahkamah Tinggi telah menolak permohonan Anwar untuk merujuk 8 persoalan perlembagaan ke Mahkamah Persekutuan. Yang kita tahu secara faktanya adalah perbicaraan penuh tuntutan sivil Yusof Rauta terhadap Anwar Ibrahim telah ditetapkan untuk perbicaraan penuh iaitu panggilan saksi-saksi mulai pada 16 Jun. Pada 7 hari bulan Jun, media telah melaporkan bahawa Peguam Anwar pertama sekali telah memfailkan merayu terhadap keputusan Mahkamah Tinggi 4 Jun itu adalah hak beliau dan mereka juga telah melaporkan media telah melaporkan bahawa ada dua permohonan yang telah difailkan satu permohonan untuk penangguhan sementara yang ditetapkan untuk perbicaraan 10 Jun iaitu hari ini dan satu lagi permohonan penangguhan kekal yang ditetapkan pada 21 Julai. Sejujurnya telah timbul kemuskilan di minda saya sebagai seorang pengamal undang-undang. Kenapakah dalam kes ini pada awal-awal lagi Peguam Anwar memfailkan dua permohonan untuk pengantungan Sebagai pengamal undang-undang, saya mengatakan dengan jujur dan ikhlas, apabila ada apa-apa perintah mahkamah yang menggugat hak mana-mana pihak, pihak itu boleh membuat rayuan dan boleh membuat permohonan untuk pengantungan. Tetapi tidak ada sebab untuk membuat permohonan penangguhan sementara untuk didengar hari ini dan permohonan penangguhan kekal untuk didengar 21 Julai sebab dari sudut prinsip undang-undang elemen-elemen atau faktor-faktor dan fakta-fakta yang diperlukan untuk penggantungan adalah satu sahaja sama ada ianya menimbulkan keadaan-keadaan khas tidak ada perkara yang akan dihujahkan untuk permohonan kekal yang berbeza daripada permohonan sementara yang didengar pada hari ini. Namun, seperti yang telah saya lihat dan baca tadi, keputusan Mahkamah Rayuan adalah penangguhan sementara diberi sehingga pendengaran permohonan kekal. Ini yang pelik. Kenapa adanya penangguhan sehingga pendengaran permohonan kekal? Sepatutnya penangguhan adalah sehingga pendengaran rayuan. Itu sahaja. Tapi persoalan ini, kemuskilan ini adalah untuk peguam-peguam menjawab. Sama ada peguam Anwar Ibrahim, kenapa mereka buat permohonan seperti ini. Dan peguam Yusof Rauda, sama ada perkara itu dibangkitkan di mahkamah pada hari ini. Saya tidak ingin membuat andaian andaian cuma sebagai peguam pegawai mahkamah menjadi tanggungjawab saya walaupun ini mungkin pedih didengar oleh mana-mana pihak untuk membangkitkan kemuskilan apa yang telah difailkan dan prosiding yang telah berlaku ya betul mahkamah rayuan mempunyai kuasa di bawah seksyen 44 akta mahkamah kehakiman dalam kes-kes tertentu untuk memberikan penangguhan keputusan mahkamah tinggi sehingga rayuan didengar. Tetapi ini penangguhan keputusan mahkamah, penangguhan perbicaraan di mahkamah tinggi diberi sehingga permohonan penangguhan kekal didengar. Itu yang saya tanya. Apa tujuan nak dengar permohonan kekal? Sebab, keduanya, apa yang diperolehi pada hari ini adalah apa yang Anwar perlukan iaitu penangguhan perbicaraan penuh mulai 16 Jun dah dapat kenapa nak dengar secara kekal pula apa lagi yang boleh diberikan secara kekal dari segi undang-undang minta maaf saya perlu nyatakan di sini tanpa uh, apa nama ni menyoal keputusan mahkamah sebab ini adalah untuk peguam jawab bahawa tidak ada apa-apa lain yang boleh diberi semasa permohonan kekal. Dalam pandangan jujur saya, permohonan kekal itu adalah satu permohonan yang tidak ada gunanya lagi dari segi undang-undang. Sebab perbicaraan dah ditangguh. Yang penting, pendengaran rayuan itu yang perlu didengar. Tapi daripada laporan pada hari ini, tidak ada apa-apa arahan mahkamah berkaitan dengan rayuan tersebut. Saya harap daripada ulasan awal ini, para penonton boleh nampak bahawa ada perkara yang agak memuskilkan dari sudut apa? Dari sudut pilihan Peguam Anwar memfailkan dua permohonan yang berbeza. Permohonan penangguhan sementara dan permohonan penangguhan kekal. Yang keduanya, apabila telah dilaporkan media pada 7 Jun bahawa kedua-dua permohonan telah ditetapkan tarikh. Satu pada hari ini dan satu pada 21 Julai. Kerana tidak ada dari sudut undang-undang biasa, prinsip-prinsip am, tidak ada perbezaan matan dalam ruang lingkup kes Yusuf Rauda lawan Anwar Ibrahim yang memerlukan dua permohonan berbeza. Masakan perintah hari ini telah pun mencapai hasrat penangguhan perbicaraan tidak ada tujuan untuk pendengaran permohonan kekal. Namun, saya harap Peguam Anwar Ibrahim dan Peguam Yusuf Rauda boleh memberi penjelasan perkara ini. Itu setakat ini. Baik. ya, Tuan, saya juga nak bertanya, apakah kesan apabila bicara di mahkamah ini tangguhkan sementara? Hmm. Baik well, sebenarnya bunyi dia agak seronok dan apa namanya serak iaitu ditangguh sementara tapi perbicaraan penuh di Mahkamah Tinggi apabila dilapangkan ditangguhkan maka tarikh-tarikh itu dilapangkan dan bila tarikh-tarikh 16 Jun selanjutnya sehingga minggu seterusnya dilapangkan bermaksud tidak akan ada tarikh-tarikh perbicaraan lanjut sehingga mahkamah menetapkan semula dan rakyat kena faham di mana-mana mahkamah tinggi bukan mahkamah tinggi ini saya mana-mana mahkamah tinggi untuk memperolehi tarikh bicara segar baru boleh memakan masa pada amnya antara enam bulan hingga setahun lebih melainkan dalam kes-kes tertentu jika ada tarikh-tarikh bicara kes-kes lain yang boleh diambil satu atau dua hari maka mahkamah boleh menetapkan semula satu tarikh yang awal sedikit daripada tarikh biasa. Itu pun kalau ada kes-kes yang mempunyai ciri-ciri tersebut. Kerana semua kes ditetapkan mengikut jadual masing-masing. So, apabila ditangguhkan sementara, bunyi dia macam minggu depan, minggu tolak. Boleh dia nak balik? Tidak. Fahamlah nak tetapkan balik mahkamah akan mengambil diary dia semula diary yang wujud lihat bila tarikh yang kosong dan saya tak terkejut kalau mana-mana mahkamah dan mahkamah ini tarikh yang kosong adalah lebih daripada 6 bulan dari sekarang mungkin juga setahun dari sekarang kami tahulah sebagai peguam bila kami hadir di mahkamah mahkamah memang mempunyai kesuntukan masa nak menetapkan tarikh bicara So dalam kes ini, bunyi dia tangguh sementara, tapi tiada sementara dalam kesementaraan dalam kes ini. Boleh faham tak maksud saya? Jadi kalau faham, sudi-sudilah teliti. Apakah dia aa, yang akan berlaku dalam kes ini? Ada kemungkinan kes ini ditangguhkan terus sampai tahun 2026. Sebab setahun bila 2026 ada kemungkinan sudah PRU 16. Maka tujuan soalan-soalan persoalan perlembagaan diajukan, konon yang nak diajukan ke Mahkamah Persekutuan pun akan menjadi tidak ada peri penting. Pada masa itu, sekarang nampak pentinglah. Ya, sekarang nampak penting. Ini pun adalah untuk kesemua pihak memberi penjelasan yang jujur dan ikhlas. Kenapa saya mengambil tanggungjawab ini? Sebab ia melibatkan kerusi seorang Perdana Menteri. Rakyat perlu tahu dengan lengkap apakah permohonan, apakah kesan, apa yang boleh jadi supaya rakyat tak terjejah membuat persepsi-persepsi yang tidak patut. Supaya mahkamah tidak ditokmahkan mengambil mana-mana pihak. Di situlah saya memainkan peranan ini di sini pada hari ini secara khusus. Kalau ada yang pelik, ada yang terasa dan menganggap penjelasan saya ini aa, tidak wajar diberikan, maka silalah ambil tindakan yang perlu dan saya akan membela diri saya. Ya, insya InsyaAllah dengan izin Allah, saya akan membela diri saya. Tapi tujuan saya membuat Video ini adalah untuk memberi penjelasan jujur dan ikhlas tanpa mengambil pihak dan tanpa gundah ganjara maksudnya without fear of fear. Simaklah dengan Dewan Bahasa dan Pustaka frasa tanpa gundah ganjara tu betul atau tidak. Saya telah gunakan sejak tahun 1998. Balik kepada isu ini justru bagi sayalah apabila ada penangguhan sementara pun sama ada penangguhan kekal didengar atau tidak sudah pun menjadikan kesan kepada perbicaraan An Yusuf Rauda lawan Anwar Ibrahim kerana nak tetapkan tarikh semula ni akan makan masa yang agak panjang dan pada masa itu jangan salahkan mahkamah sebab mahkamah kena hormat hak semua pihak lain yang datang ke mahkamah untuk bicara. Kalau ada kes lain ditetapkan bulan 7, bulan 8, bulan 9, takkanlah kes itu nak dilapangkan semata-mata sebab ada kes Yusuf Rauda lawan Anwar Ibrahim. Tak adil pula. So, di sinilah kesan yang berat akibat daripada permohonan yang dikatakan sementara ini. Sedangkan permohonan ini diberikan sehingga pendengaran permohonan kekal. Yang saya katakan sejujurnya sebagai peguam, tidak ada pun sebab untuk ada dua permohonan berbeza untuk penangguhan sementara dan kekal. Saya harap penjelasan saya kepada soalan kedua tadi dapat difahami dengan jelas. Terima kasih tu atas penjelasan kepada uh, untuk memahamkan uh, permohonan sementara dan kekal tadi. So, hmm. ni saya nak bertanya tu, apakah pilihan-pilihan yang ada kepada Yusuf Rauter uh, berkaitan tentang permohonan uh, untuk hari ini. Uh, pilihan-pilihan yang ada pada usaha rakyat? Baik. Sekali lagi saya perlu nyatakan bahawa jawapan saya ini bukan nak tunjuk pandai kepada mana-mana pihak dan bukan nak mendahului pilihan-pilihan uh, yang akan dibuat oleh Peguam Yusuf rakyat. Tetapi untuk rakyat faham, dalam hal keadaan ini, Secara amnya adalah dua pilihan yang ada. Pilihan pertama, keputusan mahkamah rayuan ini walaupun diberikan pada hari ini 10 Jun dan perbicaraan yang ditangguh bermula pada 16 Jun iaitu enam hari lagi, Peguam Yusuf Rauda jika mendapat arahan daripada anak guam dia boleh membuat rayuan lanjut ke mahkamah persekutuan untuk membatalkan perintah penangguhan ini tetapi sebab masa telah suntuk maka beliau ber perlu bekerja round the clock mengikut pusingan jam dan mungkin tak perlu tidur pada malam ini untuk menyediakan notis rayuan dan perakuan segera dengan alasan-alasan kenapa perlu didengar rayuan itu secepat mungkin dan saya juga mengesyorkan uh, jika difailkan rayuan tersebut maka rayuan itu dipercepatkan bukannya apa namanya permohonan lanjut untuk penangguhan sementara keputusan mahkamah rayuan hari ini sehingga didengar rayuan terkelak rayuan itu sendiri dipercepatkan perkara ini boleh dilakukan dalam undang-undang sivil saya secara peribadi pernah lakukan tapi saya tak tidurlah dua malam. Dan pernah perkara yang perlu dibatalkan dalam tempoh dua hari telah saya pergi ke mahkamah pada pagi berkenaan untuk menghalang ketidakadilan yang berlaku. So itu ter satu pilihan yang ada. Saya bukan meletakkan beban kepada mana-mana pihak. Saya cuma menjawab soalan saudara kami apa yang boleh dilakukan rayuan ke mahkamah persekutuan dengan langkah-langkah yang pantas cepat dan teratur untuk meminta mahkamah persekutuan uh, apa nama ni permohonan untuk uh, kebenaran merayu ke mahkamah persekutuan dan penangguhan membatalkan keputusan perintah pada hari ini. so itu adalah untuk uh, peguam Uh, Yusuf Rauda mengambil arahan lanjut. Uh, walaupun tinggal enam hari lagi. Jangan kita lupa hari ini sudah hari Selasa. Ada ni hari Rabu, Khamis dan Jumaat saja. Hari Sabtu dah had, satu Malaysia semua agensi termasuklah mahkamah tutup. Dan perbicaraan dijadualkan selepas 16 hari bulan sepatutnya. So, satu pilihan membuat permohonan untuk merayu ke Mahkamah Persekutuan. Dan dalam permohonan merayu ke Mahkamah Persekutuan, minta menangguhkan keputusan penangguhan hari ini. Ah ha, itu satu. Yang keduanya dan mungkin lebih praktikal lah bagi saya adalah untuk berurusan secara terus dengan Mahkamah Rayuan dengan kerjasama peguam Anwar Ibrahim untuk meminta tarikh 21 Julai tersebut yang kini ditetapkan untuk pendengaran permohonan kekal. Tidak perlu pun didengar permohonan kekal sebab mereka sudah perolehi apa yang mereka hendak. Jadi minta tarikh itu dikekalkan untuk terus mendengar rayuan. Supaya rayuan dapat dipercepatkan dan untuk pengetahuan para penonton dalam kes-kes sivil -kes apabila rayuan difailkan sepatutnya peguam Anwar perlu memfailkan rekod rayuan. Dan dalam kes ini, rekod rayuan tak tebal pun. Dia cuma melibatkan notis permohonan peguam Anwar yang telah difailkan di Mahkamah Tinggi yang telah ditolak. Affidavit-affidavit yang difailkan, hujahan-hujahan bertulis yang difailkan, semua ada dah. Alasan penghakiman Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur 4 Jun pun telah disediakan oleh Yang Arif Rosmawa telah pun diedarkan saya percaya ramai telah perolehi daripada media sosial so semua ini perlu terkandung dalam, dalam rekod rayuan yang boleh disediakan dalam masa 2 minggu dari sekarang dan pihak-pihak boleh memfailkan hujahan bertulis berkaitan rayuan dalam masa 2 minggu lanjut maka pada 21 Julai kalau semua setuju dan boleh dipersetujui kepada mahkamah rayuan, tarikh dah ada kan 21 Julai. Tengok terus rayuan. Apa masalahnya? Sekiranya tidak, saya khawatir rayuan ini akan diperpanjangkan tempohnya oleh Peguam Anwar Ibrahim sebab untuk berlaku adil kepada mereka lah. Mereka dah dapat apa yang mereka nak. Mereka dah dapat penangguhan perbicaraan tak apalah kalau rayuan lapan soalan itu didengar tahun depan boleh orang tak kisah. Yang perlu segerakan ni adalah Yusuf Rauta. Dan peluang untuk segerakan pun ada. Sebab tarikh 21.7 adalah untuk mendengar permohonan yang tak perlu dalam pandangan jujur saya dari segi undang-undang. <tuh> Maka ambillah tarikh itu untuk rayuan. Now, ini semua adalah cadangan-cadangan berpandukan kepada soalan yang saudara kami tanya. Saya bukan nak mencampuri urusan kendalian peguam-peguam lain tetapi rakyat juga perlu tahu supaya tidak ada tokmahan-tokmahan, sindiran-sindiran, persepsi-persepsi negatif yang wujud. Dan di mana peguam Anwar Ibrahim boleh bekerjasama secara sebagai seorang pegawai mahkamah dengan peguam Yusof Rauda yang boleh bekerjasama sebagai seorang pegawai mahkamah, hendaklah bekerjasama dengan mahkamah sebagai pegawai mahkamah untuk menampilkan keadilan yang syumul bagi tujuan pelupusan kes ini. Saya percaya itu sahajalah yang saya boleh beri penjelasan, cadangan dan komen yang perlu. Tiada hasrat saya untuk menuding jari kepada mana-mana pihak. Dan tiada langsung niat saya nak mencampuri urusan kes Yusuf Rauta melawan Anwar Ibrahim. Sekian. Okay. terima kasih kepada Pembangunan Kanan Mama Nekal Tiamula pada petang ini walaupun dalam keadaan waktu yang sangat sibuk tempat lagi bersama kita memberi pencerahan pemahaman tentang mm. apa sebenarnya pilihan-pilihan yang ada bagi Pak Yusuf dan juga kata uh, penangguhan sementara dan penangguhan kekal. Semoga kita rakyat Malaysia lebih memahami sebenarnya apakah realiti ya, kes ini pemahaman kita lebih dalam, lebih lanjut walaupun istilahnya mungkin agak termahkamah, mahkamah, tapi kita sebagai rakyat biasa pun berhak untuk memahami apakah senario yang berlaku dalam kes Tusuk Rauta, Taman Sibir Tusuk Rauta terhadap Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Baiklah, segitu terima kasih saya ucapkan kepada Pembangun Express Channel pada petang ini bersama kami. Uh, teruskan kita anda di portal, media sosial kami dan juga live video berikutnya. Uh, Sekian Assalamualaikum dan terima kasih.